Saya Syahmi Jamaluddin. Saya lahir pada 1993 dan berumur 27 tahun. Saya majoring in painting dalam saya punya fine art degree. Saya buat silk screen printing ni dalam painting. Saya nak mendapatkan pengulangan image tu atau panggil repetition dalam element of art. Saya nak mendapatkan benda tu, dan lagi satu saya boleh menggunakan silk screen printing ni, saya nak dapatkan kesan-kesan gambar, kesan-kesan cetakan dan juga kesan-kesan lutsina ataupun transparansi pada gambar tu. Pengulangan tu pada saya dia sebagai penegasan terhadap naratif yang saya cuba sampaikan. Saya cuba tidak menggunakan satu flat colour saja. Maksudnya macam Andy Warhol, we know dia menggunakan colour-colour yang begitu bright untuk subjek dia, dan dia gunakan hanya satu colour. Dia tak ada buat colour skin tone. Saya apply benda tu masa tu. Saya apply colour skin tone tu. Contohnya bahagian portrait, saya akan apply colour skin tone pada portrait tu. Dalam masa yang sama dia akan membantu struktur portrait tu. Saya kenal Robert Rauschenberg tu masa saya belajar. Rauschenberg ni pada saya dia image tu lah yang digunakan dalam dia punya artwork, dan kebanyakannya artwork dia adalah mixed media painting, ada silk screen, kebanyakan dia memang silk screen lah. Beza dia, Rauschenberg dia method dia lebih kurang kepada Warhol, tapi dia buat composition. Dia tak create form, tapi saya create form of the subject. Itulah yang pada saya membuat sedikit kelainan daripada Rauschenberg. Dan dalam masa yang sama, social commentary ni dia dalam masa yang sama dia menegur audience ataupun dia menegur diri saya sendiri. Dan contohnya kita cerita tentang kuasa. Kalau kita tak bersetuju dengan kuasa tersebut, dan kita sebagai artis, kita menyuarakan pendapat kita, dan dalam masa yang sama benda tu reflect balik diri kita supaya kita tidak terjebak dalam benda-benda tu. Kalau dari segi berkarya, saya cuba untuk membuat atau berkarya dengan lebih kritikal. Walaupun benda tu kritikal, tapi dia tak terlalu menjerit karya tu. Dia macam santai. Work saya tak terlalu ganas, ada teks besar-besar, marah. Saya lebih kepada menekankan cara relax dan santai. Dan pada saya, mungkin itu reflect kepada diri saya yang tak terlalu agresif. Sebagai seorang artis, saya berharap saya boleh meletakkan diri saya supaya orang lebih mengenali Syahmi Jamaluddin tu, dan berharap dia membantu sedikit sebanyak terhadap sejarah seni Malaysia. Dalam masa yang sama, saya mengharapkan selepas karya saya akan datang ada lagi artis-artis muda yang mungkin akan datang yang boleh mengambil sedikit sebanyak input dalam karya saya untuk mereka teruskan berkarya. Itulah harapan saya.